Bila minas syaitan ilojim timpun Bismillah Iroman Iyahim. Titik tiga. Ya. Lihat sini dong. Tak. Ya. Ta. Sa. Sa. Ta. Be. A. Sa. Ta. Be. Sa. Ta. Ta. Be. Ulangi. Be. Be. Sa. A. Ta. Be. Sa. Ta. Sa. Be. Be. Sa. A. A. Ta. Sa. Oke, kalau yang ini. Je. Je. Coba. Je. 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 Titik tiga. Sa. Je. Je. Alhamdulillah. Be. Je. Ta. Je. Sa. Je. Je. Ta. Je. A. Je. Sa. Ta.